Good afternoon guys and welcome back to my channel Brasco Official. And today at Salak Farm. So I want to find some salak fruit jack, snake fruit. So this is my sister's farm in Lubuk Sikaping, Pasaman Timur. And let's see if we get some it's already, what do you call, matang in English. If you know, write comment below. Don't forget to like, subscribe and comment and share this video and enjoy Brasco Official. This is the farm. And this is salak tree, the snake fruit tree. A lot of thorn here. See this? This is like young salak, young snake fruit. See, my wife and my sister collecting jack or snake fruit. Keladil kok salak kelereng gitu ya. This is what inside the snake fruit. Sweet, some are sour, but let's see about this one. Sweet guys. Setelah panen. This is to let to harvest. Salak. If you are to let harvest, yeah, salak, it will. Busuk. Enggak betul tu dong. Ada yang busuk dan enggak. Pak ini ya. Ini salah ni tu, ini manis ni dah. Mau kan wong mami tinggal ni lah. Kok aku tidak sadar ni tu. Enggak. Karong mami tinggal bawah. Ya bang tu. Nah, lepas ni kan? No. Ini mandi ni kan? Sebulu ni kan? Ini yang lain datang lah, ini yang lain ni. Dah dalam ni masak? Nampak
Oh ya dalam. Tapi dia lah sudah diambil air ni. Patang kau mengilak dia tu ambil marilah dah. Paling itu. Lah. Lahan. Nak bayar lun. Pasti. Tak kan? Ada pun lute, lute. Arak ni, sambil dalam masak ni. Jual salak lah, kita sah dari yang ni. Salak nak ke gudang. Nah itu membuat salak besar. Lepas sah kan jual mahal. Kalau di rumah 5.000, orang mau beli sekilo. Besar? Besar 10.000. Nah ini manis. Ini buat ini. Lah itu ah. Lah ini lagi hil. Nak kata jual mahal tapi menikah mana salah. Si orang nak rugi yang beli. So tapi kalau lain mana hil kuah. Hai. Dah tu. Dah tu. Dah tu. Hai. Ah. Ini lah. Ini lun. Pasang nang kira berasih itu. Datang ke di masin ya tadi ini ke tanda. Mana ini dah sini. Batu. Coba halo lun. Itu ya jadi.